FC Channel, kali ini kita bermain Tekken 7 dan kita akan menggunakan Chun-Li dari Spirit Fighter. Ini mod juga. Ini cuma mod kostum dong. Round 1 Fight! Dan FC Fighter Round 1 Fight! Round 2 Fight! Final round. Fight. Non c'è spazio per i dilettanti. Round 1 Fight! Round 2 Fight! Humor.
Non c'è spazio per i dilettanti. Round 1. Fight. KO. What a little battle, but it's done. Round 2. Fight. KO. Final round. Fight. KO. You win. Dapat kostum yang tidak berguna. One more fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Final round. Fight. Oke, demikian video ini. Teman-teman jangan lupa untuk like, subscribe, dan Jangan lupa untuk like, share, dan subscribe channel ini. Wassalam, and see you on the next video. Goodbye.